Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, selamat datang kepada anak-anak murid cikgu daripada kelas 3 kreatif. Okey, buat siapa-siapa yang belum mengenali cikgu, cikgu ialah cikgu Farid. Okey, cikgu pernah ajar dua kreatif tahun lepas. Sekejap. Okey, so tahun ini cikgu ditugaskan untuk ajar awak semua bagi subjek matematik. So, kita akan teruskan dengan topik kita hari ini iaitu menamakan nombor hingga 10,000. Okey, kalau dulu awak belajar paling besar pun nombor dia 1,000. Untuk tahun 3, nombor yang paling besar awak akan jumpa ialah 10,000. Okey, so dekat mana kita akan jumpa nombor-nombor yang besar ni sampai 10,000? Okey, banyak. Contohnya, tahun, kilang coklat, kilang coklat sejak 2006. Okey, ini pun nombor walaupun dia tahun, tapi cara kita nak sebut dia mesti dengan betul. Kita tak boleh sebut 2 sifat-sifat 6 ataupun 2006. Mesti sebut dengan betul 2006. Okey, kita baca apa yang dia nyatakan dekat dialog ini. Kilang ini dibina sejak tahun 2006. Okey. So, macam aku cakap tadi, kita tak boleh sebut 2 sifar-sifar 6 ataupun 2006. Sebut 2006. Okey, dialog kedua. Hari ini kilang kami mengeluarkan 2,700. 2,000 warna lain. 700 dia buat warna lain. 80 dia buat warna lain. Paket coklat susu. Kenapa dia buat warna lain? Sebab dia buat kod nilai tempat. Ini ribu, ini ratus, ini puluh. Okey, so jumlah pekerja 105 orang. Produk hari ini 2,780 paket coklat susu dan 1,130 paket coklat strawberry. Ada tak yang sebut nombor ini salah? Dia sebut 2,780. Ataupun 278 sifar. Okey, kalau siapa-siapa yang sebut nombor ni dengan cara yang cikgu cakap tadi, dia belum tahu lagi cara nak menamakan nombor dengan tepat. Okey. So dekat sini ada beberapa nombor. Yang pertama 3589. Okey, yang ini 3000. 1000 ni nilai tempat. 100 ni nilai tempat. 10 pun sama. 9 ni ada nilai tempat tak? Okey, 9 ini ada nilai tempat iaitu sa. Tapi sa tidak dinyatakan ketika kita sebut nombor. Okey, sa kita tak sebut nilai tempat dia. Okey, yang ini 1,000. Kenapa ribu sahaja dinyatakan? 10, 100, sa mana? Sebab semua ni nilai dia sifar, tak ada nilai. So, kita tak nyatakan. Okey. Yang ketiga, 4,230. Kemana pergi sa dia? Sa dia tak ada nilai. Sebab tu dia hanya letakkan nombor yang ada nilai. 4,230. Okey, 1,013. Okey, nombor yang ini. Ini cikgu suka bincangkan nombor ini. 1,013. Kenapa tiada ratus dekat sini? Sebab di ratus tak ada nilai. Okey, 100 tak ada nilai. Kenapa puluh tak dinyatakan? Sebab puluh, bila ada satu dekat tempat puluh, dia takkan jadi puluh. Dia akan jadi belas ataupun sepuluh. Okey? Bergantung pada nombor kat belakang. Kalau tiga, tiga belas. Kalau empat, empat belas. Kalau enam, enam belas. Okey? So, sebelum kita pergi ke topik, betul-betul cikgu nak ajar topik hari ini, ini ada beberapa nombor yang sepatutnya awak dah boleh sebut. Okey? Cikgu bagi masa 8 saat untuk awak sebut semua nombor ni. Sebut bagi satu rumah dengar. Okey?
Ya, cikgu tak dengar, tak apa. Asalkan awak boleh baca nombor ni. Okey, sekarang. Okey, semua dah sebut nombor yang cikgu paparkan kat sini. Yang pertama, cara sebut dia, nama nombor ni ialah 235. 235. Okey. Nombor kedua. 578. Sah, kenapa kita tak sebut? Sah, memang kita tak sebut. Kita sebut ratus puluh. Okey, so soalan seterusnya, contoh seterusnya, 411. Ini cikgu cakap tadi, kalau puluhnya ada nombor satu, dia akan jadi belas ataupun sepuluh. Okey, ini sesebelas ataupun satu belas. Okey, yang keempat, 810. Ini tak ada sah. Yang kelima, 830. 419, 343 dan 535. Okey, so kalau semua dah boleh baca nombor ni, tak akan ada masalah untuk tahun 3. Okey, ini nombor untuk tahun 3. 9976. Okey. Ini awak dengar betul-betul penting. 9 ada di tempat ribu. Sebab tu cikgu letak kat sini. Ribu. 100, 9. 7 ni, 10 dan 6 besar. Okey, untuk sebut nombor ni, kalau kita baca ikut nilai tempat, kalau betul-betul you baca ikut nilai tempat, you akan baca 9,976 besar. Tapi macam cikgu cakap sebelum ni, sah kita tak nyatakan, kita tak sebut tempat sah. Okey, berakhir dengan puluh sahaja. So macam mana nombor dia? Ha, macam ni, 9976. Okey, cikgu ulang. 9000 ni merujuk kepada 9 ini. 900 merujuk kepada ini, 9400. Ini 9400. Ini 70, maksudnya 7 ada di tempat 10. 6 sah. Sah kita tak perlu tulis. Okey. Bukan tak perlu, tak boleh. Kalau awak tulis salah maksudnya. Okey. Contoh kedua. 5820. 5820. Sah mana? Mana sah? Sah tak ada nilai. Kosong. Tak ada. So, tak perlu tulis. Dia akan gabungkan 2 dengan sifar ni. 20. Okay. So, 5820. 20 ni, ni. 20. 800. 5,000. Okay, seterusnya 1211. Okey. 1211. 1000 maksudnya ini. 1 di tempat 1000. 200. 2 ni ada di tempat 100 dan 11. Ini special case macam yang aku cakap sebelum ni. Kalau puluh ni nombor 1, kita kena tengok dengan tempat sah, dia akan gabung. Kalau 11, 11. Kalau 13, 13. Awak dah belajar di tahun 2. Okey, cikgu rasa tak ada masalah. Seterusnya 2308. Kenapa nombor ni panjang tapi perkataan ni pendek? Sebab puluh ni tak ada nilai. So kalau awak perasan, 2308. 8 ni sah, 100 ni, 3 ni 100, 2 ni 1000. Dan yang puluh kita tak nyatakan sebab tak ada nilai. Okey, seterusnya 4003. Kenapa nombor ni 1000 tapi perkataannya pendek je, 4003?
Sebab 4,000 ni merujuk kepada 1,000, 4 ini, 3 ni merujuk kepada 3 sah. Dan 150 tak ada nilai, tak ada nombor. So, tak nyatakan, sebab tu nombor tu dah jadi pendek. Okey, dok. Untuk hari ni kita dah habis untuk menamakan nombor hingga 10,000. Okey, cikgu tak nak bebankan awak terlalu banyak. Tapi, tolong bagi feedback kat cikgu sama ada latihan ataupun kelas yang cikgu jalankan ni terlalu pendek, terlalu singkat ataupun terlalu lama. Okey, sebab cikgu nak adjust dengan awak punya masa. Kalau terlalu pendek, cikgu akan lebihkan sikit. Kalau terlalu banyak, cikgu akan kurangkan sikit. Okey. So, jangan lupa jawab soalan yang cikgu berikan di Google Form. Tolong jawab semua. Kalau ada salah, tengok balik, tekan view score, tengok apa yang awak salah dan buat lagi. Submit another response. Okey, cikgu tak kisah awak jawab, awak hantar 10 kali pun tak apa. Asalkan awak belajar. Jangan awak tiru ataupun awak just tengok yang mana awak salah. Awak tengok, oh rupanya jawapan dia B. So, awak jawab lagi sekali, awak letak terus B tanpa fikir apa-apa. Cikgu tak nak macam tu. Okey. So, itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat pagi.